Okey. Ringan. Kita main flat. Toma. Cantik guys. Utensis. Size, why? Yelah. Ini bau besar ni dah tarik macam tu. Macam mana besar nanti? Okay, batal main pakai bulu. Yeah!
tengok juga bulu eh. Bulu-bulu sikit. Ini hotel PB yang ajar ni. Ada satu hotel memang terer dia. Solid. Solid. Mata apa tu? Mata. Mata Stelvia. Ni memang ya. Baru lagi gampang tepung dia. Tak boleh keluar pakai ni. Oh tengok putus tak hancur tu. Ui, alamak. Tengok mata, tak tengok mata tu. Ha, tengok mata, kagang tak? Oh ni besar. Haa ah, ni besar. Melengkung habis. Oh sudah. Oh sudah. Ah sudah. Mana pergi lah? Pergi sana. Masuk. Dia pakai dia, tumpan tu je. Haa dia nak tu ke? Oh, kasar. Kasar. Oh. Aja haro. Aku tolonglah, gampang pun dah. Tengok saja. Ha. Apa haro? Lepas kolam tak buat bekas pun. Buat bulu je yuk sini. Saya tu lagi saya tu dibatalkanlah ni. Kecil. Cik, siapa kata aku nak terikat? Apa ikut aku nya? Tu. Lima dah. Enam, tujuh ikut.
Sis. Di naik di. Pakai umpan jahat ke? Sensasi. Siapa? Siapa tu? Mana kita sekarang? Kita sampai dah. Kasar. Kasar. Tarik oh, dia tarik balik oh, tengok oh. Main je, main je, jangan apa-apa, jangan apa-apa je. Woi, tipu lah woi. Woi. Kecil lah maklum lah. Ada saiz lah. Ui, kecil kata. 40. Eh, sok, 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 sok. 40. Oh, ini tengok je. 40. Woi! Woi! Good size, good size. Eh, jangan sipu nak gambar tu. Boleh. Guys. Woi. Ya, video rilis, video rilis. Satu.